Ana, cambia. Tak lah benda lah. Dia suka buku tau. Bagus lah. Ini kertas lah. Kertas tak bagus dia pegang. Cute nya. Haha, hihi. Apa tu? Ya dah. Sama itu apa kesat mana tu leci must not on the back must like this climb sit Ras. Bye. Buku Milo ni kacau ah. Ni. Dada, Dato. Aras. Kamia. Dah bersirat kan? Thank you.
cakap ni scotch tape dah tak kuat lah. Orang yang simpan untuk collection ni mesti tengok, eh, kotak dia tu dah jahanam. Push down head. Push down. Oh. Push down, nak ketuk. Hari dia. Five. Tiga ni main timing pun bagus lah. That was clever. Gana dah ni main. Boleh, tak bunyi pun. Ada, sudah. Buat dapur lah. Masak apa ni? Nak masak mie apa? Mie. Thank you.
Yeah. Me, Shahid and Edmund. Hey. Hi. Where are you? It's working. Macam raya? Dah. Okey. Kalau start okey. Okey, potong. Okey, abang-abang help you lah ni. Ready? 1, 2. Buat nak violin ke tak? Normal je lah. Dia sedang nak haras, marah. Haras, marah. Haras, marah. Haras, marah. Haras, marah. Okey. Oh, tak. Mari-mari. Kau. This way. Haras, see lah. Abang tak for you. Siapa? Kita tengok orang tengah main ni steering wheel. Okay. Alright, okay dah. Okay, thank you for the banter. Okay, kita dah settle. Thank you everyone. Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak?
Ini pun Caesar. Macam mak dia je yang happy. Dah lah, saya mak dia ni. Boleh lah. So what? Dia kan nampak aku pun happy, excited. Oh, from Asif. Yeah, Asif kasih kan. Macam mana seat lah. Rasa nak sit here? Try. Ni tempat di alas duduk kan? Semua orang tengok dia. Siapa punya yang best? Kau ni nak kena last lah kira kan?
Okay, this is from Nyai. That one is from Nyai. Tahara seksi, read dekat. Read dekat, say. Happy birthday Tahara from Nyai and Yai. 2020. Ada 2020. Ada simpan tu kan? Alamak, email. Boleh jadi kat display ni. Lagi satu wrapping paper, Aras. Macam biasa, when it comes to Nyai. Ada lagi. Betul punya banyak. Ayo. Don't need to buy. Yeah. This is good, right? Yeah. Kita boleh makan, taruh tangan dia, benda tak tumpah. Can eat your puff. Because I know you like to eat your puff. Oh, puff. Yeah, it's good for the puff. Okay, dah sebab kau nak tanya lah sebab ini lah, eh. Eh, lagi. RM9,000 ni. RM9,000? Hantaran. Oh. Ni, your one. Eh, semua orang dah tahu. Kau nak RM9,000 hantaran, no? Ha, sekarang. Masa ada ni, eh? Dia minta RM9,000 hantaran. Alamak, like mother, like daughter. One more rapper. Kata sama rumah, same house. Mas, what is this? Pink colour, eh? Ini pun ada bateri, eh, Ngah? Okay, I'll try. Kau ada set of all the Quran YouTube, lah? Haa, sih. Kak Aras kau tak berubah juga dah tempat cakap. Ini saya takut dua datang. Mana? Ini semai. No, it's not us. Haras. Haras, can put your report. Haras. Tak mohon. Excited mak ibu ai ibu ni yang excited. Ya. Okay, excited yo. Tak ada. Apa dah ada? Is it you have to on first or what? Yeah, I think so. Is it the off? Ada ada instruction kat situ. Nak baca tu tak terasa. Nanti kau baca lah instruction dia apa-apa dia punya button. Kenapa tu. Kenapa dah letak kat kereta si kalau nak pergi holiday? Jangan tak tahu bila. Alright. Okay, now the last one. The 9000 one. Yes. Iron Man pun love you 3000. Ini 9000. 9000. Dengan muka dia. Bestnya, dapat banyak mainan. Mungkin macam wandering semua ada.
this ah? What is this ah? Actually, later I want to try the pillow also. I'm wondering what is that. That's a kind of video. I don't want to go near body after. Yeah, should be lah. Macam-macam tak ada. Masa ada battery lah.